Ini adalah bahan-bahan utama untuk membuat nensul sagut sebilikan, yaitu yang pertama adalah sagut ataupun umbut pisang, yang kedua daun sebilikan, yang ketiga ikan bilis kopek, yang keempat lempodos ataupun kemangi, yang kelima buah limau kasturi, dan yang keenam adalah binturong ataupun terung pipit. Dan ini adalah proses untuk membuat penensul sagut sebilikan ataupun ulam umbut pisang campur daun sebilikan. Oke, saya akan hiris-hiris umbut sagut ataupun umbut pisang halus-halus. Terusnya, saya akan ambil daun sebilikan dan potong halus-halus sama seperti ini. Ya, sama ada guna pisau ataupun gunting. Saya lebih suka menggunakan gunting supaya lebih mudah. Oke, daun sebilikan sebenarnya diceraikan dahulu daripada batangnya sebelum dilipat dan digunting supaya lebih mudah. Saya guna gunting khas ini. Ini adalah buah terung pipit ataupun binturong. Saya akan ceraikan daripada tangkainya supaya senang digoreng tanpa minyak nanti. Ya, satu-satu saya potong. Saya tidak belah ini, saya tidak belah. Saya hanya potong daripada tangkai saja. Oke, ada banyak juga ini. Ini perlu mesti diceraikan. Dan seterusnya adalah proses untuk mengeluarkan benang getah daripada umbut sagut atau umbut pisang. Ini adalah satu proses yang memerlukan ketelitian sebab jika ada benang getah yang tidak dikeluarkan, dia akan mengganggu semasa proses makan nanti. Oke, saya gunakan garpu supaya dia benang-benang itu akan melilit di sana. Nah, dia mesti dikeluarkan. Memang dia makan masa yang lama lah kalau ini. Dan ketelitian. Proses seterusnya adalah menggoreng tanpa minyak buah binturong ataupun buah terung pipit. Ya, ini perlu digoreng tanpa minyak supaya aromanya akan keluar. Dan pastikan sehingga warnanya bertukar, tapi jangan sampai hangus karena nanti tidak sedap, dia akan jadi pahit kalau hangus. Ini ada asap-asap sudah. Memang proses ini memang beginilah, ini ada panas sedikit. Kacau mesti kena kacau, jangan berhenti kacau. Dan seterusnya adalah untuk menggoreng tanpa minyak ikan bilis. Ini perlu sentiasa dikacau dan sama juga tidak boleh terlalu hangus dan pahit. Kita akan kacau, sentiasa kacau.
Tapi ini dia akan lebih sedap kalau dia separuh hangus ya, sampai masaklah, janganlah hangus. Sebab nanti pahit kita punya bidon sur. Oke, seterusnya adalah untuk mencampurkan setiap bahan-bahan tadi. Saya akan masukkan dahulu umbut pisang ke dalam bekas ini. Kemudian seterusnya daun sebilikan yang telah saya hiris. Oke, saya sengaja taburkan sama rata, bukan di satu tempat, supaya senang diadunkan nanti, senang dikasih gaul-gaul. Oke, ada banyak juga daun sebelikan tadi, dan ini adalah ikan bilis yang telah digoreng tanpa minyak, sudah dicuci. Dan kalau tidak dicuci ada agak pahit juga itu. Dan seterusnya adalah masukkan binturung ataupun buah terung pipit yang telah digoreng tanpa minyak, sudah masak tadi, dan memang dia sudah dicuci. Dan proses seterusnya adalah untuk memotong atau menghiris limau. Ini limau perlu, kalau tidak limau tidak sedap tuh dinansur, ataupun ulam tadi itu memang tidak sedap tuh kalau tidak limau. Oke, ada banyak juga, cuma jangan terlalu banyak, nanti kalau terlalu banyak terlampau masam. Oke, saya sengaja perah di suatu bekas, tidak terus pada bekas tadi, bekas untuk campuran ulam-ulam tadi. Tujuannya adalah untuk memastikan biji-biji limau ini tidak bercampur ke dalam ulam. Sebab kalau bijinya tercampur dia akan pahit, jadi tidak sedap lah masa makan, nanti tiba-tiba rasa pahit. Oke, jadi dia akan diperah dahulu di sini, nanti akan dicampurkan. Kita perah satu-satu. Inilah bahan-bahan yang telah dicampurkan, yaitu sagut, sebelikan, terung pipit, ikan bilis yang sudah dicampurkan. Kemudian ini adalah perahan air limau tadi. Nanti sekejap lagi kita akan kasih campur. Oke, ini adalah proses untuk mencampurkan air limau, perahan air limau. Ini pun perlu ketelitian bagi memastikan biji-biji limau tidak terikut sama. Memang tujuan perah di bekas kecil ini adalah untuk memastikan biji-biji limau tidak terikut, sebab nanti agak pahit kalau termakan biji limau semasa makan nanti. Oke, jadi saya tuang secara sama rata, bukan pada satu tempat, supaya dia tergaul sepenuhnya. Oke, jadi sekarang kita akan tambah garam ya. Jangan terus banyak, nanti terlampau masin, dan ajinomoto juga perlu dicampurkan. Selepas itu kita perlu gaul ya. Sekarang adalah proses untuk gaul supaya jadi campuran ini sama rata. Proses seterusnya adalah mencampurkan daun lempodos ataupun kemangi ke dalam ulam tersebut. Daun-daun lempodos atau kemangi akan diceraikan daripada tangkainya, kemudian dicampurkan ke dalam ulam tersebut supaya ada keluar aroma yang sedap. Selepas itu kita perlu gaul semula supaya daun kemangi atau lempodos yang baru dicampurkan itu akan bercampur sama rata ke dalam ulam dan menjadikan aromanya sangat sedap sekali.
inilah bahan-bahan yang telah siap dicampurkan. Nah, kita boleh nampak di sana sudah tercampur sama rata. Nah, ini proses dia sudah siap. Jadi saya hanya akan masukkan ke dalam mangkuk. Okey, sebab proses ini sudah selesai dan sedia untuk dihidangkan. Jadi kita boleh rasalah nanti. Inilah resepi turunkan berat badan dengan sul sagu cemilikan. Ini memang sedap. Saya sudah amalkan resepi ini. Anda pun boleh amalkan resepi ini dan saya pasti sangat berkesan. Sekian sahaja untuk kali ini. Kita akan bertemu semula pada video yang akan datang khas untuk program-program latihan bagi menurunkan berat badan ataupun kempiskan perut. Oleh itu, jangan lupa tekan like, komen, dan subscribe. Sekian dan terima kasih.